Uh, hello. Jadi uh, kita telah masuk ke bab baru, bab 5, kimia konsumer dalam industri. Jadi dalam bab ini kita akan belajar uh, enam tajuk yang ada berkaitan dengan uh, kehidupan harian kita ataupun dia lebih kepada bahan yang kita gunakan uh, di dalam kehidupan harian kita. Okay, jadi tanpa membuang masa kita mula dengan uh, subtopik pertama iaitu 5.1 minyak dan lemak. Ha bila tengok lemak mestilah terfikir nasi lemak. <laughs> Okey, jadi ini adalah contoh minyak ataupun mak kamu memasak mestilah setiap hari apa <coughs> ada guna minyak orang untuk memasak. Ha jadi bagaimanakah uh, lemak ataupun minyak dihasilkan? Okey, ini adalah definisi lemak ataupun minyak. Lemak dan minyak merupakan ester. Oh dia adalah ester. Ingat tak? Siri homolog ester. Semula jadi yang terbentuk daripada tindak balas uh, penesteran antara apa? Glycerol dengan asid lemak. Boleh? Jadi saya ulang. Lemak adalah ester yang dihasilkan daripada tindak balas antara griserol dengan asid lemak. Jadi kita tahu bahawa ester, kalau masih ingat bab 2 dulu, ester mesti dihasil daripada alkohol bercampur dengan asid karboksilat. Masih ingat? Ha, ah, ok. Jadi ini adalah alkohol. Ho, ho, ho. Ada OH. Dan yang ini adalah asid karboksilat. Asid lemak adalah asid karboksilat kerana ada apa? C. Ingat tak? C. O, O, H. Ah? C, O, O, H di sini. Ok. R ini adalah mewakili ah, rantai hidrokarbon. Ha? Ah, dalam asid lemah ataupun lemak lah, okay. mungkin dia ada uh, uh, 12 hingga 18 karbon. Okey, saya cuba terangkan grisero dengan asid lemak. Jadi boleh ingat, untuk membuat lemak ataupun asid adalah tindak balas antara grisero dengan asid lemak. Okey, menghasilkan uh, lemak, satu molekul lemak ataupun minyak dan tiga molekul air dihasilkan. Okey, jadi apakah itu grisero? Grisero seperti saya kata, uh, glycerol ada OH, ho ho ho. <laughs> okay, dia merupakan alkohol yang ada tiga kumpulan hidroksil. OH itu kita namakan dia hidroksil lah. Uh, dan kita boleh namakan dia sebagai propan. Kenapa prot? Kerana tiga C. Oh, satu, dua, tiga. Kerana OH dia letak di satu, dua, tiga. Triol. Tri maksudnya tiga. Ada tiga OH. Jadi kita namakan dia triol. -oh. Cantik lah nama panjang nama ni. <laughs> Okey, jadi asid lemak seperti uh, tadi saya bagi tahu adalah asid karboksilik dengan 12 hingga 18 atom karbon dalam setiap molekul. Seperti inilah. Ha, ada COH ini adalah asid lemak. Ah, ha, asid lemak kita boleh bahagi kepada dua jenis iaitu asid lemak tepu, apa ha, singkatan tepu? Ha, macam pernah dengar kan? Dengan tak tepu. Tak tepu, dua perkataan. Ha, jadi apa perbezaan tepu dengan tak tepu? Ah, ha, nampak nampak. Tepu ini semua tepu satu pekatan, semua ikatan tunggal, yes. Ha, kalau asid lemak tak tepu, dia mesti mempunyai sekurang kurangnya satu ikatan ganda dua. Jadi cikgu tak pernah keliru yang ini. Tepu satu pekatan, jadi ikatan tunggal. Tak tepu, nampak tak dua pekatan. Ada apa? Ikatan ganda dua. Okey. Jadi contoh asid lemak adalah asid stearic, rauric, asid barmitate. Ini okay, kita nanti akan bincang lagi lah. Asid ini. Dan asid lemak yang tak tepu adalah contohnya asid oleic, asid linoleic, asid ninorenic. Boleh. <laughs> Okey, tak apa. Okey, perbandingan antara lemak dengan minyak. Okey, jadi lemak dia uh, selalunya lemak adalah ester yang tepu. Jadi dari mana kita dapat lemak daripada haiwan? Okey. Jadi kandungan asid lemak dia selalunya peratus asid lemak tepu dia adalah lebih tinggi dan takat lebur dia adalah agak tinggi dan pada uh, suhu bilik macam sekarang dia dalam bentuk pepejam. Okey, contohnya mentega ataupun lemak haiwan. Okey. Jadi untuk minyak dia adalah uh, kita panggil dia ester yang tak tepuk. sumber dia tumbuhan jadi lebih sihat lah. okey peratus asid lemak tak tepuk. dia lebih tinggi dan takat lebur dia sangat rendah maka dia pada suhu uh, bilik dia sudah wujud dalam cecair okey dan sumber dia minyak zawi dan minyak zaitun okey ini fakta sajalah murid-murid uh, boleh baca sendiri okey ini nota cikgu okey jadi sub topik C jadi kita boleh tukarkan lemak yang tak tepu kepada lemak yang tepu. Okey. Jadi melalui tindak balas apa? Melalui tindak balas penhidrogenan. Yaitu ini proses ini juga untuk menghasilkan margarin. Okey, jadi minyak yang panas, minyak merupakan lemak yang tak tepu. Okey, dia akan bertindak balas dengan uh, gas hidrogen dengan kehadiran mangkin nikel. Jadi inilah contohnya uh, tak tepu, nampak tak? ia mesti ada ini, tak tepuk ikatan kandar uh, kanda dua antara karbon atom. Dia akan bertindak balas dengan hidrogen, maka kanda dua ini dia akan uh, pecah. Uh, akhirnya membentuk ikatan tunggal. Jadi lah lemak yang tepuk. Okey. Jadi apabila uh, tindak balas penhidrogenan berlaku, takat lebur dia bertambah juga. Maka minyak Mula-mula cecair dia telah tukar kepada lemak yang ha, berbentuk pepejam. Okay. Kenapa takat lebur dia bertambah? Ha, kerana penambahan atom-atom hidrogen ini telah menukarkan ikatan kanda dua ini kepada ikatan tunggal. Boleh? Kanda dua sudah tak ada lah. Tukar kepada ikatan tunggal. Maka GC molekul dia bagi molekul minyak dia semakin bertambah. Maka GC molekul relatif dia semakin bertambah. Menghebatkan saiz dia juga semakin bertambah. Bila saiz dia semakin bertambah, aa, daya tarikan antara molekul minyak itu semakin kuat. Jadi, lebih banyak tenaga haba diperlukan untuk mengatasi daya ini. Boleh faham? Jadi, bila kamu tambah H, ha, jisim dia telah bertambah. Bila jisim bertambah, saiz dia telah bertambah. Bila saiz dia bertambah, contohnya kamu ada seorang kawan yang bersaiz lebih besar. Jadi, dia lebih kuat. Betul tak? Ha, daya tarikan dia lebih kuat. Lebih banyak tenaga diperlukan untuk mengatasi daya ini. Okay, jadi akhir sekali, penggunaan minyak ataupun lemak dalam kehidupan kita. Okay, uh, minyak penting ke tidak? Penting sebenarnya, sangat penting. Saya masih ingat uh, orang tua lah di dulu di Sarawak, dia kata, uh, dia mesti makan lemak, lemak haiwan. Uh, kalau tidak, dia tak ada tenaga nak bekerja. Uh, macam itulah kalau minta dia vegetarian ah dia tak boleh sebab dia kerja di kebun duruh di salawat tuan rumah saya ha kenapa kerana dia lemak ataupun minyak dia membekalkan tenaga kepada badan kita okay? dan selain itu dia dapat mengekalkan suhu badan kita melindungi organ dalam kita <laughs> ini saya selalu buat lawa dia melindungi organ kita jadi kalau orang itu banyak lemak ada pencuri dia tikam Ha, keluar lemak dulu betul <laughs> ha tak lawa ha, ha okey melindungi organ dalam kita membantu badan kita untuk uh, menyerap vitamin uh, a d e atau, uh, dan k ha jadi lemak ataupun minyak ini membantu badan kita lah menyerap vitamin ini okey dan kita tak boleh selalu makan uh, kita tak boleh makan terlalu banyak uh, lemak ataupun minyak kerana bila pengambilan berlebihan terutamanya yang daripada sumber haiwan kerana dia senang wujud sebagai peperjau pada suhu bilik bukan? Dia membeku, senang membeku. Jadi dia boleh menyebabkan serangan jantung, opacity, stroke dan juga arterioklerosis. Arterioklerosis maksudnya macam nilah Ha, ini tepi ni korestron ha, yang disebabkan oleh minyak ataupun lemak yang terlalu banyak ditabak, di dalam badan kita. Jadi akhirnya saru darah kita akan tersupat. Menyebabkan darah kita tak boleh lepas. Jadi bila ha, darah tak lepas, ha, jantung kita berhenti ataupun di sini block, blockage lah. Ha, kalau di sini block, kita panggil stroke. Kalau jantung yang saru darah dia block, kita panggil serangan jantung lah. Ha, itulah situasi ni kita namakan dia. Atherioclerosis. Jadi kesimpulannya, kurangkan minyak lah. Betul tak? Macam, Jabatan Kementerian Kesihatan pun selalu minta kita kurangkan minyak kan? Okay, selain daripada berguna untuk manusia, dia juga digunakan sebagai bahan api bio. Dia, okay. Jadi, bahan api, apakah kegunaan bahan api untuk menghasilkan tenaga jugalah? Menggerakkan kenderaan. Okay, kita tengok bahan api bio. Ha, ini sangat famous ah ha, sebab dia ha, lebih mesra alam. Okey, bahan api yang dipolehi daripada biojisin. Okey, jadi di sini cikgu telah senaraikan dua, biodiesel biodiesel kita ambil daripada minyak sayuran, kita proses dan dia menghasilkan uh, bahan api yang boleh digunakan oleh enjin diesel atau bioetanol untuk bioetanol contohnya gambar ini sangat cantik. kita dapatkan sumber daripada mana? jagung, tepu, kek. Okay? Kita proses dan dia jadi bahan api. dia boleh menggantikan petroleum. Okey. Untuk untuk biotano selalunya digunakan untuk kenteraan ringan. Okey. Dan akhir sekali lemak ataupun minyak boleh digunakan untuk membuat sabun dan juga bahan penjagaan diri seperti pelembap kulit. Ini topik seterusnya kita akan bincang. Okey. Okey, itu saja untuk uh, minyak dan lemak subtopik 5.1. Jadi harap murid-murid uh, boleh enjoy bab ini sebab dia memang very interesting. Uh, yang Topik yang very interesting lah. Okey, itu saja. Sekian masih. Bye.